apa yang pelik eh tentang abang dan kakak ni eh, ni bukan the first time tau actually diorang beli rumah HDB flat. Eh, diorang bukan first timer membeli tau. Tapi diorang dapat first timer grant. Kenapa? Ha, dengar sini. Pasal number one, diorang tak pernah beli rumah direct BTO or sales of balance flat punya HDB. Diorang tak pernah beli direct daripada HDB. Diorang dah beli dua rumah. The first house diorang beli rumah 4-room resale. Tak, macam mana dia beli waktu tu, tak ada orang tawarkan suruh ambil first timer grant. Lepas tu dia pindah dari 4-room ke rumah 5 bilik. Eh, yang sekarang ni Riz baru jual. Nak rumah lebih besar lah, lebih selesa. Kan? Lepas, tapi that time also the upgrade, tak ada orang pun tawarkan suruh ambil first timer grant. Eh, by HDB ataupun agent waktu tu. So, bila Riz come into the picture ni, nak jualkan rumah 5 bilik, beli rumah 3 bilik, habis bayar. Bila I applykan the intent to buy, kan? Maksud tu satu form ni yang sebelum kita start proses jual beli rumah, kita kena buat intent to buy, intent to sell waktu tu. Sekali dia tulis, eligible for grant. Jadi muskil sikit lah, pasal kakak ni dah beli rumah 2 kali. Tapi kakak cakap, saya beli rumah resale, tak beli rumah direct. Tapi beli rumah resale, kalau dulu pernah ambil grant, sekarang dah tak boleh ambil first timer grant. Kalau dulu pernah ambil grant lah, kira dah second timer apa. Jadi, I double check lah. Email pada pihak HDB, kasihlah full name, IC, addresses diorang pernah beli kan. And the first one and second house, second one. HDB reply, yes, they have never taken the grant before and they are eligible to apply for the resale housing grants as long they meet all these eligible conditions. Counseling, Singaporean, blah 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 lah. Jadi, alhamdulillah, diorang dapat first-timer grant, $80,000. Enhanced housing grant, $70,000. And the proximity housing grant of $20,000. Total housing grants is $170,000.